Assalamualaikum dan salam hormat. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM mengambil serius isu kesesakan teruk di laluan masuk link kedua Kompleks Sultan Abu Bakar KSAB Gelampatah Johor pada 6 Jun lalu. Dalam satu kenyataan, JKDM memaklumkan pihaknya mengenal pasti terdapat kaunter kastam yang ditutup semasa waktu berbuka puasa selain semua lori terpaksa melalui satu lorong sahaja bagi tujuan pemeriksaan dan pelepasan. Hasil siasatan serta-merta yang dilakukan mendapati perkara ini tidak mengikut prosedur operasi standard yang ditetapkan JKDM. Sehubungan itu, JKDM menegaskan tindakan telah diambil dan siasatan dalaman juga sedang dilakukan ke atas pegawai mereka bagi mengelakkan masalah berulang. Bagaimanapun, hasil pemantauan JKDM mendapati trafik kembali lancar pada 7 Jun 2018. Kerja-kerja penurapan jalan berlubang ini telah bermula pada 6 Jun dan dijangka siap pada 17 Jun 2018. Nilai ekspor perabot dijangka meningkat 6% tahun ini pada 10%